Okay, hai, assalamualaikum. Okay, selamat petang. Okay, hari ini saya nak cerita tentang package spa perkahwinan bajet di Shada Beauty and Spa. Okay, banyak bakal-bakal pengantin yang bertanya kepada kami tentang package spa perkahwinan bajet yang kami tawarkan untuk bakal-bakal pengantin pada hujung tahun ini dan awal tahun hadapan. Okay, kami ada beberapa option untuk package spa perkahwinan ni, tapi untuk yang bajet ni kita limitkan kepada 30 pasangan bakal pengantin yang akan buat majlis mereka pada bulan Disember hingga pada tahun 2020 lah. Jadi yang berminat untuk dapatkan package spa perkahwinan bajet ni boleh buat appointment dengan kami ataupun boleh beli voucher secara in advance, dan anda boleh gunakan voucher itu pada masa yang anda hendak buat rawatan. Contohnya anda punya majlis tu pada bulan Februari, jadi tak ada masalah kalau anda nak dapatkan package perkahwinan bajet ni, package spa ni, boleh beli sekarang pada bulan ini iaitu bulan Disember, dan boleh gunakan nanti pada bulan Februari ataupun pada masa majlis anda nanti. Okey, jadi tak ada masalah, jangan risau yang anda tak dapat nak dapatkan package yang murah ni. Okey, sebab kita kita akan bantu anda untuk dapatkan juga, supaya anda pun boleh dapatkan package yang berpatutan. Okey. Jadi tak ada masalah, boleh PM kita ataupun boleh WhatsApp kita terus untuk booking tarikh dan juga dapatkan voucher untuk package ni lah. Okey. Jadi itu saja penerangan daripada saya tentang package spa perkahwinan bajet di Shada Beauty and Spa. Jadi sekian untuk hari ini, saya akan update lagi untuk package spa perkahwinan nanti. Okey, itu saja, alhamdulillah. Okey, bye. Assalamualaikum.